rempah ayam goreng mama style, rempah kuah bakso, pes ikan bakar berempah. Mbok, aku bening ah. Dia salah kau lah ni. Mbok lah kereta. Boleh lah, boleh, boleh, boleh. Eh, kau kena balik dah anak-anak kita ada besok ni ah. Apa kata kita pergi makan dulu? Kita pergi makan kedai saya kau kerja. Haa, lama dah aku nak jumpa dia kan. Dekat je kedai dia, kakak ni ya, kakak besok ni ya. Alah-alah sebelum balik tu, baik kita pergi makan dulu, Bok. Keren ni, Bok. Boleh, boleh. Haa, ikut lah. Boleh lah ke? Lapor, Bok. Jadi kau, boleh, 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 Bok. Boleh, boleh, Mak, boleh, Mak. On, on. Oh, Bok. Demo kena U-turn belakang, Bok. Kedai di belakang tu, Bok. Demo U-turn, Bok. Boleh, boleh, boleh. Kenapa? Biar sedap dia ni. Main jatuh dari kolam yang panas. Tidur dah sedap-sedap. Memang. Ni, siapa dah ni? Siapa dah masuk pelakon kita ni? Mana? Bangu mana? Tu. Mana? Tu siapa dah tu? Nampak tu? Oh, ah, semangat, semangat, semangat ni Bangu ni. Kawin apa ni? Kawin apa? Abang tukang bakso, mari mari sini, aku mau beli. Oh no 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 no. Apa nama dia ni? Ning, orang panggil bakso ngecom, Bok. Ayam penyet. Mana dah pak ni? Baiklah ni lemon mah. Ha lemon memang kau memang baik lah dah. Tapi kena dia kecil dah. Kecil-kecil. Alah memang kecil tu untuk lah. Kami biar special demo mah. Oh, ayam main mah belum mah. Oh, main tak. Memang jadi. Untuk demo kami bila? Apa mah? Ini yang kita mahu. Saya sayang mah. Kio mana? Saya nak mahu mana? Jadi.
Hai, saya Ama. Saya janji lepas rakam saya delete. Itu janji saya. Eh, kau ni pasir ni. Ha.